Kita teruskan dengan ayat berikut. Dan langit itu kami bangun dengan kekuasaan kami, dan sesungguhnya kami benar-benar meluaskannya. Jadi langit Allah bina tanpa tiang. Semua ini Allah cipta dengan kekuatan yang ada padanya, dan Allah dapat meluaskannya. Itu sebabnya ibu-ibu, zaman Nabi yang naik haji 10,000 orang, sekarang dah sampai 6 juta. Di mana, mengapa Arafah itu tak penuh-penuh? Orang selalu tanya, Allah mampu tak meluaskannya? Tu Mina, yang dulu hanya ratusan pada mulanya kemah, sekarang dah tak dapat dihitung banyaknya. Mengapa masih lagi muat untuk orang? Allah mampu tak meluaskannya? Itu kerja dia. Sebab bila Allah tak mampu meluaskan Mina, meluaskan Arafah, sedangkan telah dijadikan syarat wukuf di Arafah adalah rukun haji yang paling utama, lalu sempit, lalu manusia tak muat, tak sahlah hajinya. Kan mustahil bagi kebijaksanaan Allah. Macam mana dia meluaskan, itu bukan kerja kita. Itu maksudnya lamu su'un, Allah boleh luaskan. Itu sebabnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam konteks lain, makanan untuk 2 orang boleh untuk 4 orang. Makanan 4 orang boleh untuk 8 orang. Bila makan akan kenyang. Macam mana? Itu namanya barakah. Makan sama-sama itu berkat. Itu sebabnya ingatkan pada anak-anak yang kadang-kadang kurang faham akan konsep ini. Mak kadang-kadang terfikir, nak makanlah sama-sama, lauk bukan pun banyak sangat, mak masak. Betul tak? Anak-anak kadang-kadang kurang fikir. Bila makan bersama mesti cukup. Cuma bila dah diagih-agih, itu akhirnya nanti tak dapat. Betul tak? Ini falsafah ini sangat mustahil. Itu sebabnya sesekali kita bagus makan satu hidang sekeluarga. Sesekali, sebulan sekali ke, sebulan 2 kali ke, barakah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Dan bumi itu kami hamparkan, maka sebaik-baik yang menghamparkannya adalah kami. Ibu-ibu, ada orang tanya, Ustaz, macam mana kita kata bumi itu bulat, padahal Allah kata hamparan? Bukankah hamparan itu rata? Hadirin dan hadirat, jauh sebelum kajian para saintis tentang dunia ini bulat, awal-awal lagi dah disebut oleh Allah dalam Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa bumi ini bulat. Macam mana adanya istilah seperti hamparan? Ini yang Ustaz katakan. Ini semua kuasa Allah untuk memudahkan umat manusia berusaha di atasnya. Berjalan, kita tidak terasa bahawa bumi ini bulat. Buktinya, kalau tak salah Ustaz pernah sebut bahawa bumi ini bulat. Bila kita melihat ke arah laut, ada kapal besar tanker umpamanya, yang kalau dulu-dululah kan ada asap. Serombongnya ada asap dulu-dulu, sekarang tak ada. Mula-mula kita nampak hanya asap saja, kemudian setengah serombong, kemudian nampak atas kapal, makin dekat, makin besar, menunjukkan
Betul tak bahawa bumi ini bulat? Bahawa dia tadi itu jauh, berada di bawah. Jadi Allah Subhanahu wa taala jadikan bumi ini hamparan, tujuannya tidak lain adalah sebagai tanda rahmat Allah pada umat manusia, supaya mereka mencari rezeki di atas muka bumi ke mana-mana merasa macam rata saja. Itu perasaan kita saja. Padahal sebenarnya bumi adalah bulat. Nah, berikutnya, dan segala sesuatu kami ciptakan berpasang-pasangan supaya kamu mengingat akan kebesaran Allah. Apa makna berpasang-pasangan? Yes, kita pertama-tama kita akan kata ada lelaki, ada perempuan. Sama ada insan atau binatang, juga termasuk tak tumbuh-tumbuhan. Tapi kata ulama tafsir, dia bukan hanya terbatas dari sudut itu. Hasan Al-Basri berkata, segala sesuatu Allah ciptakan berpasang-pasangan, siang dengan malam, tinggi dengan rendah, sejuk dengan panas. Masuk tak? Matahari dengan bulan. Lagi langit dan bumi. Dia semua berpasang-pasangan. Yang tak berpasang-pasangan satu saja, Allah. Boleh faham tak? Itu dia matlamatnya, nak beritahu itu. Segala sesuatu aku ciptakan berpasang-pasang. Yang tak ada pasangan hanya Allah, sebab dia ahad. Ahadnya dia lam yalid wa lam yulad. Sebabnya kalau ada orang yang mendakwa bahawa Allah ada isteri, tak betul. Allah ada anak, tak betul. Sebab Allah itu ahad. Untuk membezakan, ini makna walam yakul lahu kufuwan ahad. Dia tak serupa dengan satu apapun juga. Nah, pada ayat berikut, fafirru ilallah, maka segeralah kembali kepada mentaati Allah. Farra yafirru maknanya lari. Farra yafirru, firru larilah, ilallah kepada Allah. Apa maksud? Kata ulama tafsir, daripada segala perkara yang boleh membinasakan kamu, dan kamu takut binasa, larilah menuju Allah. Dia membawa makna bertobatlah pada Allah. Anak-anak sudah menjadi naluri fitrah. Bila rasa takut, lari kepada bapa ke, pada mak ke. Binatang juga macam itu. Betul tak? Lari akan menuju. Sebab mereka semua yakin ayah, ibu, mereka lah yang boleh protect mereka. Oleh sebab itu, kita banyak tak musuh kita, terutama syaitan. Daripada maksiat, daripada fasik, daripada kekufuran, itu semua musuh-musuh kita. Hadirin dan hadirat, hafal atau belum doa surat Al-Hujurat? Hafal atau belum? Hafal dekat dinding ya. Baca dekat dinding. It's okay. Tak apa. Ustaz tak kasih masa 3 bulan. Oh, tak hafal, bahaya tu.
Nanti insya-Allah bulan Januari Ustaz nak tanya satu-satu. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan. Ya Allah, masukkanlah rasa cinta kami kepada keimanan dan hiaskanlah diri atau hati kami dengan keimanan. Masukkanlah sifat benci kami kepada kekufuran, kemaksiatan dan kefasikan. Oleh sebab itu, bila kita terlanjur buat perkara-perkara yang boleh membawa kepada kekufuran, kesyirikan, kemaksiatan, kefasikan, kita perlu tak takut pada perkara itu? Sebab perkara itu bila berterus-terusan boleh membawa azab. Lalu untuk itu kita mesti lari menuju siapa? Menuju Allah. Itu maknanya fafirru ilallah. Tinggalkanlah perkara yang boleh membinasakan kamu dan pergilah kepada yang boleh menyelamatkan kamu. Dan yang boleh menyelamatkan kita siapa? Allah sahaja. Itu maknanya fafirru ilallah. Termasuk ibu-ibu dan bapa sekalian, perbalahan yang terjadi di dalam masyarakat. Ada tak perbalahan yang terjadi dalam masyarakat? Kita kata betul, mereka kata betul. Lalu panduan dari Allah, kita mesti merujuk, pergi, minta pandangan kepada kata-kata siapa? Ingat ayat 59 dari surat An-Nisa. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu atii'ullah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallah war rasul. Hei orang-orang yang beriman, taatlah Allah, taatlah Rasul dan ulil amri dari kalangan kamu. Maknanya dalam ayat ini kita disuruh agar mentaati kepada berapa pihak? Tiga, betul? Allah lagi, Rasul lagi, ulil amri. Apa makna ulil amri? Pemimpin-pemimpin kamu. Kalau kita detailkan, ada berapa macam pemimpin? Dua, betul? Ulama dan umara. Umara, pemimpin keduniaan. Barangkali dia presiden, barangkali dia perdana menteri, barangkali dia sultan, barangkali dia raja. Semua itu pemimpin hal-hal keduniaan. Satu lagi termasuk ke dalam ulil amri, ulama. Ulama iaitu pemimpin apa? Keduniaan atau keagamaan? Keagamaan. Masuk tak mufti? Termasuk tak tuan qadi? Termasuk tak hakim mahkamah syariah? Yes. Termasuk tak ulama? Termasuk tak para ustaz-ustaz dan para pendakwah agama? Okey. Sama tak derajat ketaatan kepada yang ketiga-tiganya? Tak. Taat pada Allah dan Rasul sama tak? Sama atau tidak? Sama. Sebab setelah Allah menyebut, hei orang-orang beriman, ati'ullah. Apa makna ati'u? Diulang sekali lagi, ati'u di depan Rasul. Wa ati'ur Rasul. Ini memberi isyarat taat pada Allah dan Rasul sama. Sebab apa yang Rasul suruh, betul tak pada hakikatnya suruhan Allah? Apa yang Rasul larang, betul tak pada hakikatnya larangan Allah? Itu sebabnya diulang dua kali. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Tapi di depan ulil amri tidak ada ati'u. Maknanya taat pada ulil amri, sama ada dia umara atau ulama bersyarat.
selagi tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Fafirru ilallah termasuk. Hadirin dan hadirat, betul tak perbalahan selalu membawa kepada kebinasaan? Tak mau binasa, kembali pada Allah. Termasuk tak? Larilah untuk menyelesaikan perbalahanmu kepada Allah. Maknanya, berhukumlah dengan hukum Allah dan hukum Rasul dalam menyelesaikan apa saja pertelingkahan. Dia termasuk dalam bab ini. Fafirru ilallah. Ibu-ibu dan bapa sekalian, kita merasa kurang ilmu, tidak banyak faham dengan Quran, lalu kita berduyun-duyun pergi ke majlis ilmu. Termasuk tak ini? Termasuk tak? Ada setengah orang pula berduyun-duyun ke tarikat sesat. Fafirru ilallah ke? Atau fafirru ila syaitan? Kita mesti kenal pasti. Kita percaya tak bahawa Nabi pernah bersabda, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, selagi kamu berpegang teguh kamu tak akan sesat selama-lamanya. Apa dia yang 2 itu? Quran dan sunnah Nabi SAW. Kita berbalik kepada fafirru ilallah. Cuba tengok apa kata Allah selanjutnya. Inni lakum minhu nadhirum mubin. Sesungguhnya aku seorang pemberi peringatan yang nyata dari Allah untukmu. Siapa aku di sini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar. Janganlah kamu mengadakan Tuhan yang lain di samping Allah. Maknanya jangan kamu melakukan syirik. Itu maksudnya. Sekali lagi Nabi ulangi, sesungguhnya aku seorang pemberi peringatan yang nyata dari Allah untukmu. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah Rasulullah yang peranan beliau itu hanya untuk memberi peringatan. Cuma nazir itu pemberi peringatan disifati dengan mubin. Apa makna mubin? Yang nyata, yang jelas, yang clear. Betul tak ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu jelas? Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika melihat Umar terpesona membaca lembaran Taurat. Pernah dengar? Nabi rampas. Lalu kata Nabi, aku lihat engkau begitu terpesona dengan lembaran Taurat, sedangkan aku berada di tengah-tengah kamu membawa agama yang begitu jelas. Wallahi, demi Allah, andai kata Musa hari ini masih hidup, niscaya dia akan ikut ajaranku. Padahal betul tak kepada Musa diturunkan Taurat? Andai kata hari ini hidup, dia akan ikut ajaranku. Itu sebabnya ibu-ibu dan bapa sekalian, kita dalam merujuk segala urusan agama kita, boleh baca buku, tapi banyak tak juga karangan-karangan yang dijelaskan tentang agama tanpa merujuk kepada firman Allah dan sunnah Nabi? Ada tak? Ustaz tak kata jangan baca, tak, baca. Tetapi yang kita ambil itu, bila apa yang kita baca, pengarang itu mampu membawa hujah dari Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada ayat, jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Beliau adalah nazirun, pemberi peringatan, mubin, yang nyata. Kadzalika ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Diulang sekali lagi. Demikianlah tidak seorang rasul pun yang datang kepada orang-orang sebelum mereka, melainkan mereka mengatakan ia adalah seorang tukang sihir atau orang gila. Kata ulama tafsir, ayat ini mengandung tasliyah. Mengandung apa? Apa makna tasliyah? Hiburan untuk Nabi. Kalau engkau dituduh sahirun au majnun, engkau bukan orang pertama, ya Muhammad. Boleh faham tak? Semua rasul-rasul dulu tanpa kecuali, semua umat tuduh tukang sihir gila, tukang sihir gila. Itu saja. Itu sebabnya setengah-setengah orang dia faham perkara ini. Oleh sebab itu, bila seseorang lawan politiknya, dia hendak habiskan sehabis-habisnya dia punya karier, dia akan hubung kaitkan dengan sesuatu yang rakyat paling tak suka. Boleh faham maksudnya? Dengan begitu kononnya dia berjaya. Umat tadi untuk menentang Rasul yang cuba hendak merubah keadaan yang sedia ada, padahal dalam kesesatan, dia akan gunakan satu istilah yang semua orang akan sepakat tak boleh terima cakap orang itu. Antara lain majnun, antara lain sahir, tukang sihir. Boleh faham maksud Ustaz? Itu sebabnya pada akhir zaman, untuk menjauhkan masyarakat ramai daripada ajaran yang sebenar, digunakan macam-macam label yang membuat orang awam akhirnya tertipu. Oh, sesat, ajaran itu sesat. Oh, dia itu songsang, dia itu semacam itu. Ustaz tak payah sebutlah. Betul tak? Bila disesat, semua orang akan turut serta menyesatkan. Hadirin dan hadirat, ini semua sesuatu yang telah berlaku zaman dulu. Itu sebabnya kita perlu banyak baca Al-Quranul Karim dan beramal. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.